lapak macam tu ha. Meh Maggi telur sutung tak sih telur. Tak sih pedas, tak sih sayur, tak sih. Astaga. Queen battle free. Oh, eh cik, retri. Mana-mana pun boleh. Ha. Saya main ni memang enemy ni tunjuk dia terus nak surrender. Malah kita main. Abang follow back IG. IG saya tak follow back lah. Sorry. Saya tak nak ramaikan following tu. Kalaupun pun boleh. Mamba dia tak ada lagi saja juga. Ni tempat aku nak sandar ni. Ni macam ni. Ya, kita live sini lah guys, Baru dah shock mah. Paquito jungle memang dorang tinggal tunjuk dengan saya guys. Thank you Ridwan Jamaha for the notify. Guys, korang kalau masuk tak share, tak payah tengok. Korang share dulu guys, mantap guys. Korang bantu follow, like dan share guys. Siapa idol dia? Gak tahu gua cok. Ya Allah, kena tolak. Nak. Kenapa tak tukar match? Saya biasa map ni lah guys. Korang ni baru masuk live saya lah tu. Ha ha. Orang yang dah lama tengok live saya dia tahu kenapa saya pakai map ni guys. Yo ko. Sebab map saya ni paling gempak. Saya support tu je guys. Kill atas bawah. Atas boleh atas. Siapa support tu siapa? Vis vis. Anjing. Ada cloud dia, kita pergi ke cloud dia. OTW bang. Lawe. Lawe. The world makes way. Good job for me. Like the way you play in MPL, nice clean and nice cute. Thank you. Mana kau guin ha? Duit ni kaya ini. Guin dia OTW. Juara M2 tapi bohong. Ayu, papale. Bisko terbang biar aku tunjuk tunjuk muka dia. Baliklah guys. Dia takut jo. Bawa ni aku datang. Weh ini eh. Aku dah balik jap. Janganlah. Oh. Kita tu tak guna. Cikgu dah jumpa ke pengganti Wan? Tu Ashi tu. Yang orang post tu. Sebenarnya macam ni guys, pengganti Ashi pula. Pengganti Wan tak ada siapa boleh ganti kan. Kerana dia punya taraf tu tak jumpa lagi. So terpaksalah kita orang memilih Ashi buat sementara waktu. Gitu guys. Ada benda. Oh, dia kat sana ke? Tak ada. Ya Allah, tak boleh lepas dinding punya. Cikgu lepas ni buat challenge 1-1 side 1k 10 star boleh. Dah matilah. Boleh? Boleh. 1-1 side 1k 10 star. Gentle. Tak boleh, cik. Easy lah guys. Astaghfirullahaladzim kan. Benda bagi susah-susah sikit tak ada ke? Sombong kan? Guna cikgu, guna. Aduh, Lola ni kan KS doh. Kerja sama. Ah,
Wah, lasit. Nasib baik ha, nasib baik aku ada ha. Nasib baik guys ha. Bila zone kat Fredo kata shit. Tak boleh guys. Zone hidup mati fam. Bla bla bla, gua mau MMR mah. Gak dapat MMR. Kenapa rank saya tak boleh naik rank sama? Nanti. Abang kenapa rank saya tak boleh naik rank? Saya main oh. Glory ya. Oh. Tak faham oh. Buka bahasa, buka bisa English. Oh. Game dulu lah main. Oh, yeah, wow. Wow. Gila ke nasib baik guys. Ni okey tak? Gak apa-apa aku noob, yang penting pacar aku betul. Betul betul betul. Gak apa-apa aku noob, yang penting pacar aku pro. Aku win. Power gak guys? Saya guys main Paquito Paquito. Biar ke? Ya Allah. Baterai rosak ke? Iya kan rosak guys. Sorry guys. Saya main jarang lah balik guys. Korang main guys. Memang kalau saya main hero-hero macam ni, jungle saya tak jarang, tak suka balik. Refuse. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Guys, waalaikumsalam. Member baru tolong like and share guys. Jangan lupa like and share. Maksud dia apa-apa rimah tak boleh naik dah padahal dia main 3 hari dah nak naik ke apa nama rimah. Dia kalau main 3 hari dia kira point dah. Dia kira point korang tinggi mana lah. Dia main 3 glory tu paling tinggi dah tu. Aja pakai chou bang. Saya pun tak pandai chou guys. Korang nampak tak guys? Macam mana dia nak jorong? Eh thank you untuk testa guys. Mantap mau videos. Mantap videos. Dah like share. Mantap guys. Ha. Aduh. Dia ni luck betul lah. Tak sempat, tak sempat. TikTok di rank emanglah epic. Tapi pernah kat situ TikTok di M2. Wow. Wow. Guys, baik. Nasib baik dia. Bapa guys. Nasib baik power siap saya guys. Mantap guys. Thank you guys eh. Yang mana dah share tu korang memang mantap. Korang memang mantap. Kau gelap pula. Aduh guys. Nak minit dah menang. Ya. Yang ni dah yang bodoh.